Okey, bertemu kembali dalam Persona SY. Tadi kita dah mulakan persembahan Atilia dengan lagu Sandaranku. Saya pun dah bersandar dekat Zahira sebab saya tengok warnanya. Tengoklah tangan dia. Ni, ni, nampak ni. Saya ada dedaunan. Daun apa tak tahulah. Inilah dia keunikan Zahira. Tiap minggu saya kadang-kadang dapat DM orang tanya hari ni pakai baju warna apa minggu ni warna apa minggu ni kita pakai warna hijau lagi sekali minggu lepas hijau hari ni pun hijau lagi Zaira tadi kita dah uh, kata bagi hint sedikit siapa tetamu dan sebenarnya Atelia juga salah seorang daripada tetamu kita kita perkenalkan terus uh, Atelia Harun selebriti saya lama tak nampak Atelia apa khabar ya yeah. Saya lama tak keluar rumah. <laughs> alhamdulillah baik. Yeah. Seronok sebab uh, tadi dengar saya penyanyi yang pertama setelah sekian Betul. lama eh. Yeah. Tak gunakan stage tu yang nervous tadi. Yeah. Tapi alhamdulillah banyak kerja yang saya lakukan kat rumah dan uh, hari ini kita nak berbicara tentang konsert yang saya terbitkan. Ya. Yeah. Dan uh, um, konsert tu akan um, berlangsung besok. So kita excited oh, okay. sangat hari ni. Tu nak right. hari ni nak cerita pasal tu. Itu kita uh -huh. akan dalamkan lagi. Dan Zahira kita ada seorang lagi tetamu kita. Ya, yeah, dan bersama dengan kita adalah pengasas Awareness Against Suicide ataupun AWAS iaitu puan Alia Ali atau lebih mesra dikenali sebagai Kak Ngah. Kak Ngah. Kalau beliau adalah Kak Ngah, saya adalah Kak Long. Wah. Dan Akhilia oh. adalah Adik Su. Su. Adik, Adik Su. Tapi <laughs> yeah. saya saya anak tinggi. <laughs> ya, yeah, betul anak <laughs> <laughs> tinggi. kita ada Tidak seorang Tidak. lagi tetamu secara talian, kita tidak dapat bawa ke studio secara fizikal Dia kita bersama special. dengan Cik Afzan Yas ketua Kampen for mental illness inclusivity and, and awareness kemelia. Hai assalamualaikum. Hai. Okey ni ni lebih oh, dekat. Ah, ini boleh panggil Baban betul eh? Ah, ah, Saya panggil dia Baban juga. Okey, ni tiga orang ni kawan baik lah ni sebenarnya. Ya. <laughs> Okey, itu tetamu dalam talian seorang Baban. Kita lebih kenal sebagai panggil Baban ataupun Cik Afzan Yas. Tapi sebelum itu, kita saksikan dulu sedikit witty untuk anda bagi kita membuka perbincangan yang kita akan bawakan pada hari ini. Saksikan. Rasa gemuruh yang tak menentu, dada setiasa rasa berat seperti di objek besar. Perut memulas. Kadang-kadang rasa nak muntah. Tak tahan perasaan ini. I just want it to stop. Kadang-kadang tu rasa nak tidur je dan tak nak bangun-bangun. Rasa diri tak guna sebab aktiviti harian yang orang lain senang buat, kita tak boleh buat. Padahal senang je. Mereka kata aku terlalu sensitif. Entahlah. Tiada siapa yang faham. Orang lain elok je. Kenapa aku macam ni? Itu yang aku fikir dulu. Tapi kan sebenarnya ramai orang fikir dia sama. kita tak berseorangan dalam silent war If we just reach out, we realize that we're normal. Semua ni perasaan-perasaan normal untuk manusia yang berdepan dengan cabaran kehidupan. bertindak segera, harapan terbina itu yang diangkat dalam VT yang kita kongsikan kepada anda kalau anda dapat saksikan Zahira, di hujung itu ada ribbon, inilah yang saya pakai ketika ini bagi menunjukkan solidariti kami semua di Pesonan SY untuk anda yang mengalami satu episod yang sangat um, mendebarkan, sangat mencabar dengan penuh um, ketidaktentuan eh uncertainty. Kalau saya nak mulakan dulu dengan Kak Ngah terlebih dahulu um, video yang kita tayangkan kepada kita semua tadi, mungkin uh, awal ini Kak Alia Ataupun Kak Ngah boleh kongsikan sedikit yang berkaitan dengan video yang kita kongsikan. Okey. <laughs> Terima kasih Hafiz. Sebelum tu saya pun nak tunjukkan solidariti. Ah, ah. Dua ribbon tu. Dua, dua ribbon. <laughs> Kuning untuk uh, apa tu? Uh, awareness tentang uh, bunuh diri mm -hmm. uh, dan hijau tentang kesihatan mental. Oh, mental. So uh, okay. terima kasih uh, satu uh, video yang sangat uh, baik, sangat um, menunjukkan betapa keseorangan kalau kita tengok kan, betapa keseorangan kita boleh merasa kalau tengok video tu kan kita boleh rasa orang tu punya keseorangan, rasa uh, penderitaan dia dalam keadaan dia mengharungi. Saya tak pasti apa dia punya sakit tu kan, tapi bila bercakap tentang isu kesihatan mental tak kira lah apa apa diagnosis dia asalkan dia berjuang dengan isu kesihatan mental maknanya dia dalam keadaan sakit tapi sakit yang stigma yang stigmanya sangat kuat sebabnya benda ni invisible kan halimunan penyakit yang tak nampak jadi orang senang kata macam-macam orang boleh kata ala orang ni malaslah orang ni macam-macam lah kan. Kena buat lah. Macam -macam. buat Macam-macam <laughs> alasan dia. Kena buat lah. Mungkin apa ke pandangannya? Pandangan saya memang ini ada satu, satu yang berlaku dalam masyarakat kita yang tidak terlalu diperkatakan. Kerana hmm -mm. malu, kerana macam... Uh, um, yelah, sebenarnya dia berlaku sekeliling kita saudara mara kadang-kadang dengan kita sendiri kan melalui especially pandemik ni saya sendiri melaluinya uh, sebelum ini dan saya tahu bagaimana susahnya untuk saya reach out ataupun bercerita kepada orang yang tak, walaupun kita percaya kepada orang tu kita susah jadi ini adalah satu kempen untuk uh, mewar ataupun memberi awareness kepada orang mengatakan it's okay to not be okay. Masih ada harapan. Masih ada harapan. Kami adalah harapan anda, anda adalah harapan kami. Jadi bersama-sama kita memberi harapan uh, to each other. Lah. To each other, uh, each other uh, jadi one. melalui konsert ini bukannya untuk mengutip dana ke apa. Kita kalau boleh nak lah. Tapi ia adalah lebih untuk memberi uh, kesedaran, kesedaran hmm. kepada masyarakat kita yang benda ni sedang berlaku hari-hari dan ramai yang mengelaluinya. Mm -mm. Tapi kita tak nak cakap dan kita tak nak share. Dan kita nak tulis dekat social media pun malu. Kadang-kadang kita taruh just... Words yang kita pun sebagai kawan baca oh dia ni something wrong ni kan hmm. struggle struggle ni tapi nak tanya malu tak ya tanyalah biarlah sampai satu hari benda yang tidak diingini berlaku baru kita menyesal mm -hmm. so, dah terbiar lamalah ah ha, jadi macam kak melalui ini hari-hari apabila dia berjumpa dengan orang-orang mempunyai masalah sebegini Mm -hmm. Jadi dia lebih mengetahui macam mana kita harus mendekati masalah ini dan saya pula datang daripada background muzik. Jadi saya kata jom kita bersatu untuk melakukan sesuatu yang boleh memberikan kesedaran kepada semua mm -hmm. Dan bila cakap tadi pasal Kak Ngah, Kak Ngah juga pernah melalui uh, episod kedukaan dalam kehidupan selepas kehilangan uh, orang terdekat. Uh, sebenarnya sejak bila uh, Kak Ngah sendiri menyedari yang Kak Ngah ni mempunyai sesuatu yang tidak kena mempunyai cabaran daripada segi kesihatan mental itu sendiri. Macam mana Kak Ngah sedar benda itu berlaku? Berat tu uh, nak share tapi mesti share juga kan supaya kita ramai-ramai boleh uh, beri inspirasi dan uh, bangkit uh, daripada daripada uh, isu kita ni kan. Uh, saya kehilangan insan tersayang um, uh, 10 tahun lalu uh, di mana um, orang ni insan ni tidak uh, tidak sempat mendapatkan uh, rawatan ataupun sokongan yang yang yang, yang sewajarnya lah. So um, saya pun uh, sebabkan um, dia telah mengambil nyawa dia dan um, kesedihan kehibaan itu sangat sangat uh, kuat, traumatik bertahun-tahun, tapi tak pernah uh, tak pernah cuba nak dapatkan bantuan atau sokongan. Mm -hmm. Saya cuba tapi takut-takut macam stigma lah kan. Lepas tu akhirnya sampailah saya sendiri didiagnos dengan uh, kemurungan uh, major depressive disorder dan uh, anxiety yang klinikal lah sebab um, ramai orang kita semua manusia semua orang boleh kemurungan semua yeah. orang boleh uh, anxiety tapi ini klinikal lah maknanya saya perlukan jalani rawatan dan sebagainya lah. Um so itu satu perjalanan yang sangat-sangat uh, perit uh, dan menghiburkan. Um jadi kita Uh, buat konsert ni supaya ada kesedaran melalui muzik kan um, sebab kalau macam kita buat macam ceramah ataupun program talk tu tak semua orang nak dengar tak semua orang rasa alah kesihatan mental ni bukan isu kita kita tak perlu dengar tak ada masa kita bukan oh, oh. tapi melalui muzik insyaallah orang tertarik dan nak dengarkan. Musik itu menyatukan. Betul. Yeah. Bukan sukan yang berhentikan perang. Hari ini perang. Suka. Hari juga kita sambut hari sukan negara. Kan? Ya. Yeah. Bukan sedangkan sukan tetapi juga muzik. Betul. Juga Betul. Kita nak cakap lebih lanjut lagi pasal muzik ataupun uh, konsert yang akan diadakan. Tapi kita ada seorang lagi tetamu. Uh, Baban di talian ini. Encik Afzan ni sebagai ketua kempen Kemelia ini. Kita nak tahu juga uh, Baban kalau sudah pun bersedia di talian untuk kita tanyakan uh, kepada Baban sebagai ketua kempen. Mungkin uh, Baban boleh kongsikan kepada kami perjalanan kempen, apa lagi sebenarnya dilakukan bagi mengatasi masalah yang kita katakan sebagai masih ada harapan yang Baban? Err... Uh... Seperti kita tahu kita ada konsert besok mm -hmm. dan camelia ni adalah satu program baru di bawah Yayasan Zuriat Care dan kita mm -hmm. baru start tahun ni lah dan aa, masih dalam perancangan lagi aktiviti yang nak dibuat tapi fokus kita lebih kepada merapatkan jurang antara mereka yang mengalami aa, aa, apa ni masalah kesihatan mental dan juga masyarakat umum sebab kita sekarang ni aa, masyarakat umum mungkin tak berapa memahami apa yang dilalui oleh pesakit-pesakit uh, ataupun penderita masalah uh, kesihatan mental ni kita kita tahu fakta-fakta dia apa simptom apa um, apa ni apa rawatan dia tapi kita tak tahu perasaan dia kita tak tahu apa yang dia lalui seharian macam mana dia manage macam mana dia mengatasi uh, masalah dia tu uh, dalam kehidupan seharian dia contoh macam saya sendiri saya mengalak saya uh, mempunyai uh, dah diberi diagnosis uh, bipolar disorder pada tahun 2019 dan sejak tu saya belajar dan saya masih belajar macam mana untuk manage saya punya simptom macam mana saya nak uh, menjalani kehidupan seharian supaya dapat hidup secara normal senormal mungkinlah seperti orang lain dan itulah matlamat utama Kamilia ni ditubuhkan di bawah Yayasan Zuriat Care supaya kita dapat memberi education kepada masyarakat tapi bukan um, uh, tetapi lebih kepada melalui berkongsi pengalaman uh, hmm. mereka yang mengalami masalah uh, isu kesihatan mental. Hmm, hmm, hmm. Hmm. Jadi kalau kita nak kembali semula kepada Atilia ya. di studio ketika ini kan. Ah uh, Atilia, uh, Atilia ada menyebut tadi bahawa Atilia juga mengalami simptom-simptom um, dan juga mengalami episod dalam kehidupan. Ya. Macam mana? Apa yang menjadi pencetus Atilia sehingga saya... menyebabkan berjumpa pakar psikologi? Kita Either kita berfikir tentang apa yang telah berlaku ataupun apa yang akan berlaku. Apabila kita terlalu berfikir tentang apa yang akan berlaku, kita akan dapat anxiety kan. Saya selalu dapat anxiety, tangan berpeluh, kadang-kadang macam tak boleh tidur, palpitation, jantung macam laju. Dan saya pula at the same time berfikir tentang apa yang telah berlaku. Perjalanan hidup saya, saya dah umur dalam 40 lebih dah, saya tidak mempunyai anak, macam-macam yang saya fikir. Jadi benda tu membeleng, membelungi. Membelenggu. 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 <laughs> membelangkas. Oh, ah. Membelenggu sendiri. <laughs> sampai saya tak boleh tidur malam. Itu dia masalah saya. Jadi di, di situ kesilapan saya saya tidak tahu uh, perbezaan psikiatris dan psychologist. Mm -mm. Dan saya terus pergi ke psikiatris dan saya ter bercerita tentang masalah saya dan saya diberi lah. Dan diberi ubat ker kerana psychologist tidak dibenarkan beri ubat kan. Mm -mm. So saya diberi ubat, saya makan ubat, medication uh, tanpa mengetahui apakah sebenarnya masalah saya uh, waktu itu. Saya terlalu banyak berfikir jadi saya cuba uh, Uh, merumuskan dalam satu uh, solution okey makan ubat. Mm -hmm. Jadi saya waktu itu pun tak tahu apa ubat yang saya makan. Sampai saya makan satu, sama makan makan masa satu hari tu saya google ubat tu adalah untuk um, uh, suicidal tendencies untuk orang yang nak bunuh diri padahal saya tak boleh tidur saja. Mm -hmm. So it's very important untuk seseorang tu tahu apakah masalah dia, berdiskus betul dengan doktor, psikologis ataupun psikiatris yang mana yang diperlukan. Tengok uh, adakah anda perlu mengambil ubat. Ataupun tidak. Saya mengambil ubat. Yang dalam jangka masa yang lama. Telah memberi kesan yang. Seperti, uh, bagi saya dia melemahkan minda saya. Mm -hmm. Jadi saya terus uh, switch. Masuk ke yoga. Buat mm -hmm. yoga. Practice yoga. Berpeluh apa semua. So you can either. Um, pergi ambil nasihat doktor Ataupun you Boleh start bersukan Berpeluh Buat mm -hmm. aktiviti-aktiviti positif Surround yourself With uh, positive people mm -hmm. Itu pun boleh juga mm -hmm. Tapi Episod saya itu berlaku Kerana masalah saya Berfikir tentang hidup saya mm -hmm. Yang selalu orang macam Yelah ada je orang Tak puas hati Macam ok Atilia uh, Umur dah macam ni Tak ada anak lagi Tapi ini uh, Nyanyi pun uh, Tak keluar TV selalu Tapi pandai nyanyi Suara sedap Tapi ini Tapi itu So banyak benda kita fikir tapi sebenarnya kita okey je. Um, Atalia, pernah tak orang kata dekat Atalia macam, alah Atalia artis kenapa perlu risau itu ini dan sebagainya? Pernah tak ada orang yang? Selalu, artis dia adalah begini? manusia juga sebenarnya. Hmm. Artis lagi lah orang ingat macam kita ni kebal, tapi kita lagi conscious bila orang cakap pasal kita betul tak? Hmm. Ah, ha, bukan artis je lah. semua orang pun in general kan. Yeah. Bila, bila orang tengok kita macam sekarang ni pernah semacam apa benda yang tak kena. nama eh? hmm. ya, public figure. Ah, macam yeah. tu. So benda tu boleh efek. Ha, mungkin dia efek saya lebih pada waktu itu dan mm -hmm. saya rasa alhamdulillah saya banyak belajar macam mana nak mengatasinya dengan mengambil ubat dengan bersukan dengan a uh, melebihkan ibadat saya mm -hmm. alhamdulillah okey dan mempunyai kawan-kawan yang kuat di, di sekeliling saya mm -hmm. okey tapi itu sebab saya sedar tapi ramai yang tidak sedar yang di, mereka boleh membuat benda-benda macam tu jadi dia orang terus masuk dalam selimut katil tutup lampu mm. ha itu yang kita tak nak mm -hmm. ha macam Alia uh, Atilia sendiri uh, macam mana uh, nak bagi orang ramai tak sedar ataupun tak tahu yang sebenarnya uh, Atilia ni sedang mengalami simptom-simptom uh, episod itu sendiri saya akan diam hmm. saya akan duduk kat uh, orang call, Are you okay? i'm okay sebab saya memang boleh uh, tunjuk switch positivity walaupun saya okay. i'm okay i'm okay padahal tak okay. Uh -huh. jadi kepada orang yang selalu kuat kat luar tu selalu ingat dia orang kuat Kadang-kadang is okay to not be okay. Tak apa nak nangis, tak apa nak bercakap dengan orang. Is okay. You still uh, uh. macho, don't worry. Sebab <laughs> saya macam tu dulu, saya terlalu kuat macam malu, pride uh -huh. eh? Tak nak cerita dengan mak sendiri, tak nak cerita. Semua uh -huh. okay je mak sebab kita tak nak risaukan orang tua. Kita uh -huh. tak nak risaukan sedermana, jadi yeah. kita nak cuba cubalah solve everything tu yang jadi. Yeah. Kalau Kak ngah sendiri sebagai uh, pengurusi <laughs> awas ataupun penawang awas <laughs> sendiri. sendiri <laughs> Kalau Atelia dah kongsikan cara Atelia berdepan dengan episod sukar itu macam Kak Ngah sendiri bagaimana siapa yang menjadi backbone ataupun tulang belakang yang paling kuat untuk mengharungi episod ini? Oh wow, tentu saya mesti dedicate lah ni. Uh, terima kasih ni kepada uh, suami saya mm. uh, suami lah yang yalah sebab dia tengok kan proses kita sakit jatuh uh, tak boleh fungsi saya tak boleh berfungsi saya tak boleh hantar anak pergi sekolah mm. saya tak boleh bangkit dari tidur nak urus anak simple je benda yang simple pun pagi, pagi tak boleh uh, kalau orang tu dah kata malas lah kan dia bukan malas dia tak boleh dia tak ada tenaga tak ada upaya tak ada tak mampu. Kehendak. Tak mampu. kehendak pun, hmm. ah, jangan cerita lah, kehendak lagi tak nak, hmm. tak ada. So tak boleh nak urus anak, nak bangun semua kan. Tapi Alhamdulillah, husband saya, suami saya sangat-sangat uh, supportive, sangat memberi sokongan. Uh, tak pernah, kiranya tak pernah, tak pernah penat lah uh, hmm. memberi sokongan sebab kalau nak ikutkan emosi yang tidak stabil, uh, jiwa yang tak stabil itu terlalu banyak yang saya rasa macam saya tak boleh buat, saya tak boleh buat dan ialah bergaduhnya lain dan sebagainya kan. Tapi sebab dia sabar dan dia memahami dan saya percaya dia juga macam uh, belajar, cari ilmu macam mana nak macam mana nak tangani macam mana nak uh, dalam keadaan isteri dia macam ni apa dia nak buat mm. so benda tu sangat-sangat membantu -sangat dan saya sangat yakin kita semua boleh deal dengan orang-orang yang macam gini kan kadang-kadang kita ada kawan kerja ada kawan sekolah atau sebagainya ke sebab mm, especially terutamanya kalau kita sayang kawan kita tu kan uh, tentu kita nak bagi sokongan kat dia kan mm -mm. so uh, perlulah kita tahu apa macam mana cara nak deal dengan dia kadang-kadang personality pun ya juga mm -mm. kan uh, ada orang pantang dengan ni tak suka ni kan mm. ha, benda -benda macam <laughs> itu. macam uh, puan alias ya ataupun akngah lah kan mm -mm. Um, kalau mengalami episod-episod tertentu mm. macam mana Kak Ngah sendiri cuba bangkit daripada uh, episod tersebut melalui gangguan-gangguan yang ada tu okey ha. Soalan yang baik itu dia tak boleh terus bangkit, dia tak boleh macam tada macam dalam keadaan Aha. sangat down tu, sangat sangat tak okey tu, sangat tak kuat tu, rehatlah dulu kan. Dia oh. macam orang sakit, dia sakit, dia satu penyakit um, dan kita selalu uh, abaikan ataupun tak nampak yang dia penyakit sebab dia dia invisible lah, dia halimunan uh -huh. kan, benda yang tak boleh dia nampak. Tapi dia sama macam sakit, kita perlu rehat, kita perlu rehat yang secukupnya. Tidur tu satu benda yang kena jagalah. Uh -uh. Uh, tidur, rehat, benda-benda uh, yang negatif, benda-benda yang me -me menyerabutkan tu, jauhkan dulu, rehat dulu. Uh, dan lepas tu dah okey tu, uh, continue lah, sambunglah balik semula kan. Uh -huh. uh, tapi dia sangat penting sebenarnya, kalau kita tak cuba nak lawan benda tu, dia macam apa penyakit yang kita ada uh, kita makan ubat dulu ke ataupun rehat dulu tidur dan dan bangkit tapi bangkit tu perlu bangkit tu mesti dan semua orang perlu tahu sebenarnya uh, harapan tu ada insyaallah sebab mm, kita tak boleh selamanya duduk duduk macam tu kan mm -hmm. uh, kita cari kekuatan dalaman uh, perlu ada kekuatan dalaman uh, cari kawan-kawan ataupun orang yang boleh sokong uh, awas juga boleh sokong insyaallah oh. dan banyak lagi NGO sekarang ni kawan-kawan uh, yeah yang sayang kita yang hmm. yang boleh bantu kita sebenarnya. Hmm. Jadi berlaku Atilia ya, juga sandaran kita. Betul. Kita ada Awas, kita ada Camelia yang kita jemput hari ini. Tapi kita nak berhadus seketika. Banyak lagi persoalan yang kita akan bawakan termasuklah dengan hala tuju konsert amal yang akan berlangsung esok. Jadi kita berhadus seketika kembali selepas ini dalam persoalan SY. serasi di hati. hati Jangan ke mana-mana.